Salam. Assalamualaikum. Assalam. Ini kata lompat. Ketepok. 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 Gigi, ubat gigi. Ubat gigi. Kan tu, jangan hidup bijak kau tu. Iya, iya. Mana buku? Adik baca, Alin nak tengok dia baca. Boleh? Ha? Boleh ke tak? Oh. Got a boom boom. What is this? But ibu itu, ibu itu. Ya, adik sedih ke tak? Tak. Oh. Ingat ke adik sedih juga. Yolah. Siang ke anak dia. Ni anak lelik ni. Buat gapa tu? Eki gapa? Enjing apa? Eki muku. Adik ke Abel? Abel nak pergi ke mak. Adik Abel nak pergi ke mak. Ya, kau? Ya. Ke mak. Ke mak ke? Motor.
Mana? Motor siapa tu? Ketua Alif. Motor Alif. Wow. Motor Durah. Adik naik Durah ke? Ya ke? Aku buat ni. Ini motor apa? Tak tahu. Acik. Ini orang. Apa? Ini orang. Orang ni. Wow. Ini ada lagi. Dan dasar. Ya. Dekat sini. Afrika. Tikar. Nombor apa tikar? Ada baby. Ini ada baby lagi. Ada baby lagi. Tidak ada baby lagi. Itu. Kamu tahu abis. Adik tak ada. Adik abis. Abis tak ada. Apa tu? Patoh dong. Halo. Lucu. Lucu. Kita tepuk. Mana kita tepuk? Mau balik. Semua balik. Ya apa? Ni apa? Ni. Mana? Cuba bilang ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Robot. Mixer. Lori mixer. Lori simi. Wow. Robot. Ni kata pok. Kata pok robot. Ya ko. Ya. Lori lari lori tema. Hai. Mana ke dok? Apa? Mana ke dok? Mana tengok. Oh simi ya. Ya ko. Abe. Abe. Ape lo, tadi lo sini. Oh, hebat deh. Wuih. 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 Besar. Besar kok? Besar. Wuih. Nih. Padam. Tu. Wah, adik main pada main pula. Ni. Ni. Yang ni. Banyak tu main ni. Ini. Oh. Hanya tepung.
Buon appo, Adi. Banyaklah. Kita ambil kamar sikit. Mana fire truck? Ni. Mama tadi fire truck. Ni mama tadi fire truck. Ini pokok fire truck. Ya ke? Boleh ni boleh. Mau. Boleh buat apa? Fire truck. Ni mau ya ni nak dalam mahal ni. Yo, ingat apa? Ingat dalam ngobong. Wow. Gerak lagi. Leka. Iya ke? Bubble. Buka. Ha. Eh, ada ni. Oh, ini tak ada. Wah. Mula, tutup mula. Wah. Ha, mula. Wah. Ada apa dia? Tutup mula, tengok. Ada apa tu? Wah. Ada apa? Pasal buruk. Oh. Saya buruk. Bomba. Bomba buruk. Nih, tunjuk best. Best. Tengok ke balik, tunjuk best. Best. Spiderman. Hey. Boleh buka pintu tapi apa tu atas tu apa tu? Ni ambil. Ah bubuh. Ha ah, tengok. Ani bubuh dah bubuh mula. Kena buang. Ya ke? Buat dah. Oh. Okay, Dadik. Oh ya. Terima kasih. Bye-bye. Oh ya, terima kasih. Bye-bye. Terima kasih, bye-bye. Bye-bye, tangan. Bye-bye. Bye-bye, tangan. Bye-bye. Okay. Muah, buat muah.